Assalamualaikum dan salam tazim. Baiklah, sekarang ini saya berada di pusat media yang bertempat di Dewan Jubli Intan Johor Bahru dan kita nak bawakan perkembangan lanjut mengenai Hari Istiadat Kemahkotaan ini. Jadi sebentar tadi selesai sudah istiadat kemahkotaan yang berlangsung di Istana Besar Johor Bahru dan istiadat dimulakan kira-kira pukul 10 pagi tadi dengan keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim dan Raja Zahid Sofia ke bilik singgasana diikuti dengan lagu Bangsa Johor. Dan seterusnya, Mufti Johor Datuk Muhammad Tahir Samsudin kemudiannya memakaikan mahkota kerajaan di hulu atau di kepala Sultan Ibrahim bersama lafaz selawat dan bismillah diikuti dengan pemakaian mahkota permaisuri di hulu atau kepala Raja Zahid Sofia yang turut dimahkotakan sebagai permaisuri Johor, iaitu gelaran yang pertama digunakan di negeri Johor ini. Jadi kemudiannya Tuanku Sultan Johor dan permaisuri Johor dibawa berarak ke laluan perarakan sepanjang 7 km di kawasan Johor Bahru ini. Dan itu sahaja yang boleh saya bawakan kepada anda untuk perkembangan lanjut mengenai Hari Kemahkotaan ini. Boleh layari website kami di www.tvsultan.com.my dan mengikuti perkembangan lebih lanjut di laman sosial kami, Facebook, Twitter dan Instagram TV Sultan. Sekian sahaja, Amir Ashraf Maslam laporkan dari Pusat Media.